dah. Okey, permulaan tadi saya ingat okey. Tapi bila masuk chorus tadi dia dah mula dah. Dia dah mula ya. Awal tu pitching ada lagi sikit. Jadi benda tu menjadi. Ya, saya suka lontaran suara Shawal tadi. Cuma kita kena belajar lagi bagaimana nak deliver dengan betul. Okay. Ya. Dan juga saya tahu ada masalah suara tadi. Tak berapa sihat. Jadi kita bagi Chan lah tengok macam mana nanti. Terima kasih. Okey, terima kasih Fauzia Latif. Silakan Tan. Waalaikumsalam. Shawal lah, Shawal. Yeah. Shawal, tun awak ni kalau perempuan pingsan ni. Tun. Ada weight, kan? Tapi hari ni awak sakit tekak eh? Oh. Oh, vocal cord koyak? Tak, apa yang nak tekak? Danah. Menanah? Okay. Saya rasa awak boleh buat yang baik lepas ni pasal saya tak boleh nak komen banyak. Awak cakap awak sakit tekak. Kan? Saya nak tanya apa buat yang termampu untuk diri saya. Okay, you try the best for the next one. Terima kasih. Okay, Ji, silakan. Oji. Adakah saya harus bersimpati kerana dia sakit tekak? For the first week, I don't mind. You people lah, very the baik hati. Okay. Alright. Okay, macam ni ya. Fazli Zainal ada di sana, penyanyi asal lagu ni. Jikalau saya Fazli Zainal, saya akan naik atas rampas mikrofon tu daripada awak. Syawal. Yeah. Okay, sakit tekak ke, sakit lutut ke, sakit apa ke? Ini satu pertandingan nyanyian. Okay. Masalahnya, persembahan anda mengecewakan akak. Okey, ini merupakan sebuah lagu yang saya cukup-cukup meminati. Opening awak aja awak kasi pungkok. Dah salah dah tu. Saya marah betul nampak. Memang marah. Sebab lagu ni sedap dan dia diberi peluang untuk membuat yang terbaik. Kenapa tak buat dek? Okey, masalahnya yang saya lihat setiap peserta ini tidak memahami maksud lagu. Bila tidak memahami maksud lagu, inilah yang terjadi. Okey, ruang pentas memanglah tak dapat digunakan kerana ianya merupakan lagu sebuah lagu balada. Tetapi jikalau anda wait a minute dolar. Tetapi jikalau anda seorang performer yang bagus, penghibur yang bagus, no, he has to know, dia mesti tahu kelemahan dia. Jikalau anda seorang performer yang bagus, anda akan menggunakan. Okey? Okey. Terima kasih semua.